Sejak 2020 sehingga Disember 2023 tahun lepas, dalam sektor pengangkutan penumpang dan pengantaran barang atau makanan, dihili dan dihili, sebanyak 6,546 kes tuntutan telah diterima oleh Perkeso dan pembayaran faedah untuk sektor-sektor ini dalam tempoh itu adalah berjumlah RM29.3 juta. Manakala untuk tahun ini saja, 1 Januari 2024 sehingga 24 Mei yang lalu, sebanyak 2,033 kes tuntutan kes pekerjaan sendiri telah diproses dengan pembayaran faedah keseluruhan mencecah RM8.93 juta merangkumi 20 sektor. Untuk sektor e-hailing dan e-hailing, sebanyak 631 kes tuntutan telah dibuat dengan faedah pembayaran sebanyak 3.3 juta ringgit.